See. Lihat. See. Lihat. Know. Tahu. Know. Tahu. Draw. Melukis. Draw. Melukis. Drink. Minum. Drink. Minum. Wear. Pakai. Wear. Pakai. Go. Pergi. Go. Pergi. Do. Buat. Do. Buat. Fly. Terbang. Fly. Terbang. Eat. Makan. Eat. Makan. Speak. Bercakap. Speak. Bercakap. Steal. Curi. Steal. Curi. Fall. Jatuh. Fall. Jatuh. Drive. Memandu. Drive. Memandu. Give. Beri. Give. Beri. Take. Ambil. Take. Ambil. Prove. Membuktikan. Prove. Membuktikan. Get. Dapat. Get. Dapat. Forget. Lupa. Forget. Lupa. Cut. Potong. Cut. Potong. Read. Baca. Read. Baca. Run. Lari. Run. Lari. Sell. Jual. Sell. Jual. Have. Ada. Have. Ada. Hear. Dengar. Hear. Dengar. Stand. Berdiri. Stand. Berdiri. Tell. Memberitahu. Tell. Memberitahu. Understand. Faham. Understand. Faham. Build. Membina. Build. Membina. Buy. Beli. Buy. Beli. Dream. Mimpi. Dream. Mimpi. Feel. Rasa. Feel. Rasa. Keep. Simpan. Keep. Simpan. Learn. Belajar. Learn. Belajar. Leave. Pergi. Leave. Pergi. Lend. Pinjam. Lend. Pinjam. Send. Hantar. Send. Hantar. Sleep. Tidur. Sleep. Tidur. Teach.
Ajar. Teach. Ajar. Think. Fikir. Think. Fikir. Win. Menang. Win. Menang. Sit. Duduk. Sit. Duduk. Agree. Setuju. Agree. Setuju. Arrive. Tiba. Arrive. Tiba. Apologize. Minta maaf. Apologize. Minta maaf. Change. Ubah. Change. Ubah. Close. Tutup. Close. Tutup. Dance. Menari. Dance. Menari. Decide. Menentukan. Decide. Menentukan. Dislike. Tidak suka. Dislike. Tidak suka. Hate. Benci. Hate. Benci. Hire. Upah. Hire. Upah. Invite. Jemput. Invite. Jemput. Like. Suka. Like. Suka. Love. Cinta. Love. Cinta. Move. Gerak. Move. Gerak. Practice. Melatih. Practice. Melatih. Produce. Menghasilkan. Produce. Menghasilkan. Smile. Senyum. Smile. Senyum. Translate. Menterjemah. Translate. Menterjemah. Use. Guna. Use. Guna. Die. Mati. Die. Mati. Lie. Tipu. Lie. Tipu. Cry. Menangis. Cry. Menangis. Marry. Kawin. Marry. Kawin. Stop. Berhenti. Stop. Berhenti. Hug. Peluk. Hug. Peluk. Cancel. Batal. Cancel. Batal. Travel. Berjalan. Travel. Berjalan. Work. Bekerja. Work. Bekerja. Borrow. Pinjam. Borrow. Pinjam. Call. Panggil. Call. Panggil. Check. Semak. Check. Semak. Confirm. Memastikan. Confirm. Memastikan. Contact. Menghubungi. Contact. Menghubungi. Explain. Menerangkan.
explain, menerangkan, help, membantu, help, membantu, jump, lompat, jump, lompat, laugh, ketawa, laugh, ketawa, listen, dengar, listen, dengar, open, buka, open, buka, order, pesan, order, pesan, play, main, play, main, rent, sewa, rent, sewa, repair, membaiki, repair, membaiki, shower, mandi, shower, mandi, start, mula, start, mula, train, berlatih, train, berlatih, trust, percaya, trust, percaya, visit, melawat, visit, melawat, wait, tunggu, wait, tunggu, want, mahu, want, mahu, pass, lalu, pass, lalu, finish, habis, finish, habis, push, tolak, push, tolak, wash, cuci, wash, cuci, watch, tonton, watch, tonton, Nikki teach Thai language.